ni aku nak bercerita mengenai update uh, berkenaan dengan isu pemain warisan lah. Seperti yang kita maklum sebelum ni pun ada aku buat konten juga berkaitan dengan isu ni adalah uh, sekarang ni status dia masih lagi berada di KAS. Tapi uh, selepas uh, daripada IIC punya recommendation ataupun uh, apa saranan daripada jawatan kuasa bebas uh, FAM telah melaporkan uh, perkara ini kepada PDRM dan PDRM ada update dah pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, pada episod kali ini, masih lagi bersama aku Zonan Dan kali ini aku nak bercerita mengenai update uh, berkenaan dengan isu pemain warisan lah. Seperti yang kita maklum sebelum ni pun ada aku buat konten juga berkaitan dengan isu ini adalah uh, Sekarang ni status dia masih lagi berada di kas Tapi uh, selepas uh, daripada IIC punya recommendation Ataupun uh, apa saranan daripada jawatan kuasa bebas uh, FAM telah melaporkan uh, perkara ini kepada PDRM dan PDRM ada update dah pada kali ini Um menurut pendedahan terkini uh, daripada PDRM ataupun Polis Diraja Malaysia uh, PDRM telah mengenal pasti bahawa ada dua individu yang dipercayai memainkan peranan pentinglah dalam kes uh, pemalsuan dokumen ini yang membabitkan tujuh pewarisan yang kita sedia maklumlah siapa kan <coughs> Apa yang menjadi perhatian aku kat sini adalah kedua-dua individu ni bukan orang-orang biasa maksudnya mereka ni dipercayai bertindak sebagai ejen yang menguruskan segala urusan yang berkaitan dan lebih penting sekali berpengkalan di luar negara Maksudnya suspek yang terdekat sekarang ni Bukan berada dalam negara Malaysia Itu yang diberitahu ataupun yang di update Ataupun yang dikemaskinikan oleh PDRM lah Daripada siasatan awal PDRM Ejen-ejen inilah yang didakwa Menguruskan segala dokumen yang disyaki dipalsukan Sebelum digunakan bagi tujuan tertentu Termasuklah yang dokumen yang dikemukakan kepada FIFA dan ini bukan lagi isu teknikal ataupun kesilapan pentadbiran pada pendapat aku. Ini adalah dawaan jenayah ataupun apa pelakuan jenayah yang boleh memberi kesan besar kepada kredibiliti bola sepak Malaysia di mata peminat tempatan dan maupun di mata dunia. Dan pihak PDRM kini sedang uh, berusaha lah untuk uh, mengesan um, ataupun menghubungi kedua-dua ejen ini untuk mendapatkan kerjasama mereka lah dalam proses apa penyiasatan lebih menyeluruh dan <coughs> pada masa yang sama siasatan yang masih berjalan tidak menolak juga ada kemungkinan lebih ramai lagi individu yang akan dipanggil lah berkenaan dengan isu pemewarisan warisan ini dan apa maksudnya dekat sini kita faham dan jelas bahawa kes ini bukanlah satu ataupun dua orang saja yang yang bertindak maksudnya kes ini berskala besar ada rangkaian ada network dan ada sistem dan Sekali lagi, berkemungkinan juga ada pihak lain sama ada pihak yang berada di dalam Malaysia ataupun yang di luar negara yang selama ini berada di belakang tabir, yang menggerakkan sebenarnya ejen-ejen -agen ini daripada apa, sebagai puppet master lah aku boleh cakap macam itulah. Dan um, macam yang aku cakap tadi, AFM dah mengambil langkah untuk membuat raporan polis hasil daripada siasatan uh, IIC, jawatan kuasa bebas yang diketuai ataupun dipengerusikan oleh Tun Mat uh, Raus Sharif dan ini memberikan gambaran bahawa isu ini memang dianggap sangat serius dan bukan sekadar damage control lah daripada FAM. tapi sebagai usaha kecil mereka FAM, untuk membersihkan semula uh, proses pengambilan ataupun penapisan uh, pemain warisan yang layak untuk menyarung jersi Harimau Malaya ni tapi persoalan yang masih lagi tergantung adalah bagaimana sebenarnya perkara ini boleh berlaku dan uh, siapakah yang meluluskan Siapakah yang menutup sebelah mata, yang memberikan approval tanpa apa orang cakap due diligence dan sejauh manakah sebenarnya kerosakan yang telah berlaku kepada harimau Melaya, terutamanya kepada FAM itu sendiri dan daripada segi short term ataupun jangka masa pendek, skuad kebangsaan mungkin akan terkesan lah dan keyakinan penyokong sudah ataupun mungkin yang kalau pun belum sudah mungkin juga goyah lah goyah kepada FAM dan mungkin juga sudah lama sebenarnya mereka dah tak mempercayai FAM dan dalam jangka masa panjang in the long term pula reputasi FAM dan bola sepak Malaysia diperjudikanlah oleh oleh uh, sesiapa saja yang berskongkol dalam uh, skandal isu pemasuan dokumen untuk pemain warisan ini dan kita faham sebenarnya FIFA bukanlah satu badan yang boleh diperkotak-katikkan ataupun dipermainkan oleh mana-mana uh, individu dan jika benar sebenarnya ada berlaku pemalsuan dokumen lebih-lebih lagi -lebih -lebih secara bersistem, hukuman yang akan dikenakan akan jadi semakin berat daripada penggantungan satu tahun berkemungkinan FAM dan Harimau Malaya boleh digantung. Maksudnya tak boleh menyertai mana-mana tournament yang dianjurkan oleh FIFA dan juga Liga berjalan seperti Liga Kampung saja. Dan JDT jika menjadi juara Liga Super tidak akan layak untuk pergi ke ACL. Itu kalau FAM digantung lah. Dan, Isu pemain warisan ini sepatutnya um, boleh digunakan untuk menjadi pemain pintas lah untuk menjadi teras pada pasukan in the short term. Tetapi kalau uh, shortcut ataupun jalan pintas ini dibina di atas um, apa pemalsuan dan penipuan, bagi aku tak perlu pun sebenarnya benda ini. Lebih baik kita menggunakan uh, pemain yang memang betul-betul lahir pandai uh, berbahasa Melayu ataupun bahasa Malaysia makan nasi lemak macam aku dan mengkorang untuk mewakili harimau Melaya daripada kita ambil short term punya solution tetapi kita menipu uh, di manakah sebenarnya uh, credibility ataupun integriti kita dan macam yang aku cakap tadilah ini bukan soal pemain aku bukanlah anti pemain warisan tapi aku berbicara mengenai integriti di manakah integriti FMM dan juga integriti um, uh, sesiapa saja individu yang meluluskan uh, perkara ini dan menyebabkan kita sekarang ni dilanda apa orang cakap skandal yang sangat besar lah dan aku berharap lah nanti kebenaran akan dibuka satu persatu lah terutamanya selepas dikas nanti so itulah saja daripada aku mungkin korang ada komen korang yang mengatakan bahawa mungkin aku salah mungkin FAM betul mungkin FIFA salah mungkin AFC ke salah dan siapa sajalah Korang boleh tinggalkan di ruangan komen dan aku nak ucapkan macam biasalah Terima kasih kepada korang yang dah subscribe kepada channel aku Kepada korang yang masih lagi belum subscribe, korang bolehlah subscribe Kerana aku akan berbicara mengenai pasukan kegemaran aku iaitu pasukan Chelsea terutamanya Dan juga sikit-sikitlah mengenai pasukan Negeri Sembilan Dan juga berkenaan dengan Harimau Malaya lah Apa saja yang berkaitan dengan Harimau Malaya Dan juga berkenaan uh, UFC lah, Ultimate Fighting Championship So... Um, This is Zonan, this is the Blue Podcast Malaysia. Kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.